Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang. Khususnya pelajar-pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Okey, berjumpa lagi kita dalam siri ke-39 persamaan linear cari nilai X. Okey, pelajar boleh tengok soalan ni. Okey, apa macam? Boleh selesai tak? Okey, jomlah cikgu bantu. Tambah 7. Tambah 7, bawa ke kanan, dia akan jadi tolak lah, tolak 7. Okey, 5x ni kita nak bawa ke kiri ya. Okey, dia punya tanda dekat sini tambah ya. Tambah, kalau bawa ke kiri tolak. Okey, 3x tolak 5x sama dengan tolak 5 tolak 7. Boleh? Okey, 3x tolak 5x. Dia jadi berapa? Dia akan jadi tolak 2x. Boleh? Seterusnya, tolak 5 tolak 7. Dia akan jadi tolak 12. Boleh? Okey, pelajar semua dah tahu. Dekat tengah ni ada tanda darab. Bawa ke kanan, dia akan jadi bahagi. Jadi X sama dengan tolak 12 bahagi tolak 2. X sama dengan tolak-tolak, tambahlah. 12 bahagi 2, 6. Okey, tambah ni tak tulis pun tak apa. X sama dengan 6. Boleh? Okey, saya harap semua pelajar boleh faham ya. Okey, pelajar, selamat belajar. Jumpa lagi. Terima kasih.